3, 2, 1, go. B, 10. I, 24. B, 3. G, 53. B, 14. I, 22. N, 31. O, 69. O, 70. I, 21. B, 2. G, 46. N, 39. G, 59. G, 60. B, 1. O, 64. O, 74. I, 27. B, 5. O, 61. O, 66. G, 54. B, 6. N, 37. N, 43. N, 35. O, 71. G, 56. B, 7. N, 45. B, 4. O, 68. I, 30. I, 23. G, 49. B, 11. I, 18. O, 67. O, 73. G, 48. I, 28. G, 58. N, 41. N, 32. I, G, 19. 47. O, 65.